Sesiapa yang dikehendaki oleh Allah kebaikan, Allah akan memberikan dia kepada dia agama. Allah. Kaya bukan tanda Allah sayang. Jadi orang kaya kena tahu kekayaan yang Allah bagi itu bukan tanda Allah sayang. Kecantikan bukan tanda Allah sayang. Sebab cantik ni Islam dapat, tak Islam pun dapat. Betul. Kekayaan pun sama, orang Islam pun dapat, orang tak Islam pun dapat. Kemasyhuran bukan tanda Allah sayang kamu. Orang Islam pun masyhur, orang tak Islam pun masyhur. Begitu juga takhta dan kekuasaan kita bukan tanda Allah sayang kita. Tanda Allah sayang kita apabila Allah memudahkan anggota badan kita, hati kita untuk menyembah dan memuji Allah SWT. Allah meringankan tubuh badan kita untuk melakukan kebaikan kepada Allah SWT.